Dalam pada itu, Fadlina memaklumkan keputusan peperiksaan sijil tinggi agama Malaysia Stam 2022 akan diumum pada 18 April ini. Calon boleh memperoleh keputusan tersebut daripada sekolah masing-masing bermula pukul 10 pagi. Bagi calon persendirian, keputusan peperiksaan akan dihantar melalui pos atau calon boleh menghubungi Jabatan Pendidikan Negeri tempat calon mendaftar. 4,634 orang calon telah menduduki periksaan Stam 2022 di 134 pusat peperiksaan di seluruh negara.